SP aja. Siapa nak kau ah? Bisa orang di tutup akun ba? Akan apa? Oh, aku gak suha bisa kau temai kau akan kita sungguh berani. Mai rukun bisa orang ah? Ada miru mesin mesin lah satu satu. Acha acha. Orang deh. Jak rang deh nama deh nama kalian dok mang ba. Ata sih ni kita ada merokom khusyuk mang ja. Ya panas. Ada orang macam dok ba biar orang di sana nama kalian. Ata ata. Sir, nani bimbing kau main macam? Angi bimbing kau nasib buat sih merok mang. Dia muda. Ado. Ya kau biar kau cintai macam ni bahaya. Ya. Baik mang dong. Kami sih sih ya biar kau nakal ni na. Ata. Tapi semua nama. Bukan semua nama. Ya sih kita supaya biar kau nakal ni. Ata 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 betulah. No no, nara, main bijak kau sengah. Nato. Nato. Kauja ni ba. Oh, kauja. Kau di tua ni ba. Miok sih mana bang ini cenderung. Aku piknik sport orang ni saksang amo. Okay. Piknik sport orang ni saksang wa. Wah, cai ngah gak sple. Wah. Yang piknik sport orang ni saksang mana? Wah. Main rokok bijak orang. Nampak kayak apa? Wah, ada. Wah, ada. Just funny ya. Ata, ata, ata. It's okay. I'm just putting sand. Okay, okay, okay. I know. Mai piknik cakap berang di bija orang di nam toko mai? Nama ya. Oh. Khusyeng toko yang hun ba? Tua. Oh. Mai bija orang tu cakap toko hidup.
아가는 보다. 미 방에 차이마? 나라. 나라 미건 방에 못 잡았고. 야, 석사 미 차나 본 바 상가바랑 오니 오와? 마이 비작. 와, 그래. 좋아, 건봐. 좋아. 아차, 아차, 다 건네. 미랑 그대 시공인 창에 건봐. 왜? 비자그런 데 남아야 건봐. 비자그런 데 남아. 아차, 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 네네네. 나라 아마 비자그 창이야. 아마나 톡도. 톡도. 엔 투라 고맨 콜렛 가서 스텔리 모니터 송아. 야 미랑 커봐. 예, 그 시공인 창이야. 메로콤. 피크닉아 안 생각만 생자 생아 생아 비작바투하 비작바투하 차차 대다 그다음에 캐란 뭐 야 사랑 그만 생각 강연 마이로 컴 비작랑 돼 남아봐 남아 그쪽에 차는 뭐 나보 아름 미라이무나 네네네 왜 녹탕 그다 차이 뭐 마이로 컴 피크닉 작업랑 아 남토가 혼바 비작랑 ตมดวะกันนี่ก็ปันนะนะมีไมลงเตตัวซะอ่ะนะสมอ่ะไมลคอมฮะบุรามเตลบรอกอ่ะเดชกนะชังเจงอิงเงินบ่มีสาทกเงงมันดิรังขาดขาบ่ใครเงินไปอ่ะยามีชานะบุนอ่ะดักเพลขาเรยจะชักยังไงนี่บ่อยู่ดักสิบัดกบอ่ะอะไรอย่ากสิบัดกบสักซะยังกสิบกบรัง Yeah.